Assalamualaikum. Hai guys. So kita nak belajar macam mana nak connect kepada database kita locally, MySQL, menggunakan MySQL Workbench. So MySQL Workbench ni free, boleh download daripada Oracle punya server. Jadi you just download je, and then bila run kita boleh buat new connections, very easy. So katakan kita nak connect pada local database, dan host name kita adalah local host, sama aja 127 pun boleh. So kita punya port 13306 as usual, dan saya gunakan root connect, that's all. Tekan OK. Jadi kita dah ada connection locally, dan double click dia akan buka database tu. Kalau tengok kat sini, saya dah ada test database. So kalau saya perlukan untuk buat satu lagi database, saya boleh create database test 02. So tekan control enter, dia run. Jadi kalau kita tengok kat bawah ni, one row affected. Then kalau saya refresh, kita dah ada test 02. Then kat sini lebih mudah lagi, kita tak payah guna script lagi. Kita boleh right click, kita boleh create table. Dan kita boleh katakan kita boleh create katakan contact, dan kita boleh masukkan contact ID, primary key, auto increment tu penting, dan nama katakan Becha, not null, email Becha, not null, dan kita boleh apply. Tekan apply, finish, dan kita dah ada contact table. Jadi bila kita double click, kita boleh edit. Kita right click S2, edit table data, dan kita boleh masukkan contoh adhadi@gmail.com. Okay, adhadi tu admin and adhadi.com. So kita dah ada dua ni. Saya apply, finish. Nampak primary key tu dia automatically add dalam database kita. Then kalau kita nak buat query, kita boleh contoh select everything from contact, control enter untuk run, dan kita dapat query kita. So menggunakan MySQL Workbench akan memudahkan hidup kita. Of course kita kena tahu juga yang command punya, semua command dalam Linux shell, tapi kita ada option untuk buat kerja dengan lebih mudah menggunakan MySQL Workbench. Ada banyak editor kat luar sana, SQL editor. So ini antara yang paling best lah, sebab dia free dan complete. So good luck guys, hopefully success dalam bidang programming ni. Kita jumpa lagi dalam tutorial yang seterusnya lah.